Hariku harus dipenuhi dengan kehadiranmu, sayangku. Pikiranku hanya dipenuhi dengan senyumanmu. Alangkah indah jika dirimu sentiasa di sisiku, sayangku. Berikanku hanya satu lagu. Pam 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 pam. Hariku harus dipenuhi dengan kemanjaanmu, cintaku. Pikiranku hanya dipenuhi dengan suaramu, divaku. Alangkah indah jika dirimu sentiasa di sisiku, sayangku. Berikanku hanya satu lagu. Dirimu sentiasa di sisiku, sayangku. Berikanku hanya satu lagu. Sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala
Ha? Tak boleh diorang jawab kan? Oh, siapa-siapa pun boleh. Alamak. Diorang jawabkan dia lah. Pasal kau yang ni. Esok je apa penonton. Pagi-pagi main layang. Abang datang sayang. Jadi Lagi satu. Last. Kesian anak-anak cepat sikit lagi panas. Cepat sikit. Ibang cepat lagi satu. Pergi ke kedai beli ikan you. Hi baby, I love you. last daripada kau. Last daripada kau. Ha? Ya. Tadi kau berapa? Ke kedai beli ikan you. Hi Oh, baby, ini I love adalah you. yang paling lama yang saya pernah alami kan. Namanya dah hampir rosak sikit. Okey. Bersama polis. Saya berusaha tackle. Silakan. Pergi ke kedai beli ikan you. Hi baby, I love you. Pergi kedai ada goreng ikan you kan? Boleh? Oh, dia nak adu boleh. Ya. Atas ke bawah? Pasport. Silakan. Tol. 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 Ya. Kalau saya balik itu kan. Saya kasih dulu bang. Okey om kau. Ya. Okey. Cukup ni. Nombor 2. Duit raya. Cepat sikit. Keberatan dah jam dah. Orang dah berpenuh dah. Ini tak cukup, tak tahu nak cakap apa. Traffic jam bang. Okey. Bawa bersama. Bawa bertendang. Cukup. Yang tu kau kasi $2 tu $5. Yang banyak tu $2. Lasa. Ya, terakhir. Ini. Kalau tak kita U-turn balik. Ayo. Dia cakap kalau tak cukup dia nak U-turn. Boleh tak? Boleh tak guys? Nak U-turn? Nanti nak U-turn. Bapak mana turn? Go je Go je. Bapak kena cakap nak U-turn. Bapak penyakit cakap nak U-turn. Lagi satu lah. Lagi satu pula. Nombor 2 mah. Okey, lagi satu. Nampaknya guarantee tak tahu lepas. Tak mengikuti jumlahnya. Jadi boleh bang
Okey, silakan. Bagi laluan kepada kumpulan kumpang antara sahabat untuk mengiringi gratis hari ini. Silakan. Ya. Ya, tunggu kompang dulu. Ya, tunggu kompang dulu. Ada pun. Namanya kita berada di gathering yang kedua. Ini adalah ini. Dekat sikit. Jangan segan-segan. Sini. Ini namanya. Jadi ini kita mulakan Assalamualaikum. Waalaikumsalam ni. Okey. Jadi ini apa hanya datang Ayo. Assalamualaikum Nenek. Waalaikumsalam. Kami dari Tobayo ingin berjumpa sang isteri. Oh, jauh tu. Oh, waduh. Yang datang dari Kenapa tak isteri naik kau flight? mana ke Iwan? Iwan. Iwan, okey Iwan. Jadi Iwan datang dari Dia jauh. awak, dia dah bersalam. Tapi sekarang awak nak masuk ke dalam ni rumah awak ni. Tak kena ada kunci. Kunci. Kunci kereta ke kunci rumah kat sini? Kunci macam mana ni? Kuncinya mahal tau. Sekarang saya yang pegang kunci. Jadi awak nak kenalah cara dia betul nak membayarnya. Betul. Jadi sebelum kau boleh kunci, tapi kalau kunci. Masih tau. Jadi masak sikit-sikit ni wang. boleh ada rumah. Oh, ni ya. Okey. Jadi ini bukan kunci ya. Dia yang perlukan kunci. Saya pegang kuncinya. Jadi ini bukan mangga. Dia ada kunci. Ya. Macam mana tadi? Okey. Ini ada bukan mangga. Jadi mangga itu perlukan kunci. Kuncinya ada tak? Dekat situ. Apa? Nenek nak kunci. Betul nenek nak kunci. Saya pegang kunci. Oh, nenek pegang kunci. Oh, ini bukan kunci. Jadi Okey. awak nak kunci. Awak ke? Oh. Tahu tap ke? Tap ke? Faham ke tidak? Janganlah terang-terang orang. Okey. Orang nak kuncinya. Cuaca terang. Tolong. Siapa yang? Silakan. Ini daripada ni nak baca. Saya pakai dinar tau. Mahal betul kita. Kita pakai rupiah. Tak main rupiah. Kita main dinar lah. Ini cek dulu. Cek ni. Alah hai. Ini pun ada alahai. Ini juga alahai. Macam ini? Kita kurang-kurang mau 20 dinar ni. Oh, 20 dinar. Silakan. Nenek, dari satu ni. Oi, maaf tuan. Oi, ni buat betul lah. Berat nyala ni. Ni lah, buat ini lah. Betul ni. Ada. Oi, jangan. Jangan. Oi. Saya yang Oi. yang first kali yang banyak. Saya kasi dia. Baru 10 darah ini 10 dinar ni. Oh, 10 dinar. Murah ni murah. Silakan. Kalau tak cukup tak boleh masuk, tak boleh dapat kunci dia. Betul. Sampai ke gudang nanti awak tak Ada pinau tak? Ada pinau. Pinau. Oi. Pinau dah ni. Ada kita beri cash Kita beri cash. Jadi bagaimana ni? Alhamdulillah. Salam ini. Salam ini. Terima kasih. Okey, saya kasih kuncinya. Awak bolehlah buka dan silalah masuk. Alhamdulillah. Terima kasih ni. Kita akan serahkan kepada kumpulan antar sahabat untuk mengiringi raja saya kita untuk perjalanan seterusnya. Silakan. Kompang.
apakah tiga pilihan? Apakah tiga pilihan? Okey. Okey. Oh, okey. Jadi nak kena kasih betul yang paling memuaskan. Kalau tak memuaskan, dalam masa 3 kali anda akan didenda. Okey, boleh. Ini yang pertama. Syarat yang pertama. Silakan. Syarat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Yalah, kalau dah dapat tu jadi okey. Oh, jadi sistem kat belakang. Tak cukup bang. Jangan buang pilihan ni bang. Kalau ada 3 kena denda. Bang, saya minta 3 bags bang. 3 bags. Bang, kalau dah senang. Ni lagi 2. Sini. Sini. Anda ambil kau semua. Paling senang tak ada denda. Ambil semua. Jalan. Buka. Boleh ke? Boleh? Boleh je Saya ni. Kepala Siapa nak bang ni Perlu-perlu aku pun perlu-perlu kat sini ni. Tak pernah semua hidup aku. Host hari ni pakai baju Big win. sini. Big win, kasih big win. Kasih big win. Tadi yang pertama ni yang kedua. Jalan lagi. Kasih heng je. Apa yang kat dalam poket korang semua keluarkan kasih je. Jadi boleh lepas. Okey, semua kasih. Okey. Ini yang kedua. Yang kedua. Nampak? So, aku dapat sekali 3 orang kasih. Package. Package ya. Dah yang cek 3 orang kat belakang. Jadi bagaimana? Alamak. Tak cukup lagi. Tak cukup. Ini confirm cukup. Confirm cukup. Ni tak cukup, tak cukup macam cakap. Okey. Cuba tengok. Okey, make up. Okey, terima kasih. Pleasure doing business with you. Okey, alhamdulillah. Nampaknya kumpulan pun dah kita rempuni dan saya akan serahkan kepada kumpulan antara sahabat untuk mengiringi berlatih saat kita untuk masuk ke dalam untuk berjumpa bersama isteri yang tercinta. Silakan. Letak kat luar.